السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله نشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهادك حتى أتاك اليقين اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على نبيِّ الرحمة warahmatullahi al-muhda wa ni'matillah al-muzdah wa sirajillah al-munir muslimin muslimat yang dikasihi sekalian alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dalam bulan yang sangat suci lagi mulia bulan Rabiul Awal kita bertemu dalam majlis yang serba sederhana memperingati kelahiran baginda kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Majlis yang sederhana kerana kita masih lagi menghadapi salah satu ujian dan cabaran yang sangat besar, pandemik yang masih berterusan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menjadi saksi di atas niat dan kasih sayang dalam hati kita yang bukan sederhana terhadap kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bahkan dalam saat-saat yang cukup mencabar dan menduga inilah kita memperingati segala perjuangan segala kesusahan dan segala kepayahan yang pernah dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam usaha baginda siang dan malam untuk membawa kebaikan bagi seluruh umat manusia Begitulah kemuliaan Begitulah kesucian Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam Kesucian dan keindahan yang sentiasa membawa ketenangan Bagi mereka yang melihat wajah baginda Melihat paut rupa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam para sahabat yang bersama dengan baginda dalam kehidupannya. Salah seorang sahabat pensyair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu menggambarkan keindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ahsanu min kalam tara aini wa ajmalu min kalam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli 'aybin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u allahumma salli wa sallim wa barik 'alayh begitu seorang sahabat yang melihat wajah rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hanya dilihat adalah keindahan kecantikan bukan saja pada rupa rasulullah tetapi pada akhlak budi pekerti kelakuan dan kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mataku tidak pernah terpandang yang lebih indah darimu tidak ada seorang wanita yang telah melahirkan seorang bayi yang lebih cantik darimu engkau telah dicipta suci dari segala kekurangan seakan-akan engkau dicipta seperti mana yang kamu kehendaki begitu Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu menyifatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan semua para sahabat. Tak kala sukar, tak kala berat dan payah kehidupan mereka mencari Rasulullah untuk mendapatkan panduan dan ketenangan dalam kehidupan mereka. Dan mereka sangat sedih apabila berpisah dengan Rasulullah walaupun seketika sahaja. Sehingga kan kita tahu salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, mata saa'ah?" Ya Rasulullah, "Bila hari kiamat?" Apa jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi tak beritahu bila sebab ini adalah ilmu Allah Subhanahu wa taala. Nabi menjawab, "Wa ma laha." Yang kamu tanya bila hari kiamat, apa yang kamu persiapkan untuknya? Maka dia menjawab, Aku tidak mempersiapkan banyak amalan dan ibadat kecuali aku siapkan hubballahi wa rasuli cinta aku kepada Allah dan Rasulnya maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab al maru ma'a man ahab seseorang itu akan dihimpunkan Allah bersama siapa yang dikasihi Para sahabat menjawab berkata di antara mereka tidak pernah kami mendengar sepotong hadis dari Rasulullah yang kami gembira dengan mendengarnya seperti mana yang telah baru kami dengari. Jadi cinta mereka, kasih mereka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana rahmah dan kasih sayang yang bukan hanya diperkatakan oleh Rasulullah tapi dijiwai, dicerminkan dalam segala langkah, segala perbuatan dan segala kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita melihat Muslimin Muslimat yang dikasih sekalian, bagaimana Rasulullah dapat menjiwai rahmah sedemikian rupa? Kita tahu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri menerima rahmah siang dan malam dari Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang yang telah mencipta baginda. Allah yang telah mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan membela nabinya dan memelihara nabinya dari segala cemuhan, dari segala kehinaan, dari segala kesakitan yang dilempar oleh orang terhadap baginda. Rasulullah SAW dalam kehidupan Rasulullah dari awalnya, awal baru berdakwah diturunkan wahyu oleh Allah Subhanahu Wa Taala bila disampaikan telah mula dicemuh. Syair Majnun Dia adalah pensyair, dia adalah orang yang gila Dia adalah seorang yang dirasuki syaitan Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan kepada Rasulullah inna kafainakal mustahziin. Kami akan mencukupi kamu. Ya Rasulullah daripada mereka yang cuba mempersendakan kamu. Maksudnya jangan risaukan mereka. Jangan hiraukan mereka. Wallahu ya'simuka minan nas dan Allah memelihara kamu dari manusia, kejahatan manusia. Jangan risaukan mereka. Buat apa yang perlu dibuat, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah jika mereka tidak membantu kamu ya Rasulullah sesungguhnya Allah yang akan membantu kamu Allah telah membantunya begitu janji Allah Subhanahu wa taala dan Allah dan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan kasih sayangnya kepada Rasulullah SAW begitu Rasulullah menjiwai rahmat tersebut dan begitu Rasulullah datangkan agama yang seharusnya membawa rahmat rahmat yang menunjukkan manusia jalan pilihan Allah Subhanahu wa taala rahmah yang membawa ketenangan dan kebahagiaan rahmah dengan membawa ajaran agama yang sederhana la ifrata wala tafriq bukan agama yang melampau yang keterlaluan ataupun agama yang mencuaikan rahmah yang membawa kesetaraan dan kesamaan di antara umat manusia tidak melihat pada perbezaan pangkat harta dan kedudukan rahmah yang dengannya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membalas kejahatan bukan dengan kejahatan baginda membalas kejahatan dengan kebaikan baginda sallallahu alaihi wasallam membalas kesalahan dengan kemaafan dan baginda membalas kekerasan dengan kelembutan Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihina, dicerca, dimaki, Rasulullah pergi berdakwah di Bandar Taif di luar kota Makkah. Tuan-tuan puan-puan yang dikasihi sekalian, bukan sahaja mereka menolak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi mereka menghina Rasulullah dengan mengupah anak-anak kecil yang tidak berdosa, yang tidak tahu beza yang betul maupun yang salah diberikan batu-batu agar dilempar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga mengalir darah baginda waktu itu doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah berilah petunjuk kepada kaumku sesungguhnya mereka tidak mengetahui bukan membalas sesuatu kejahatan dengan kejahatan juga dalam majlis-majlis Maulid kita para imam-imam yang telah mengarang Maulid-maulid meringkaskan dan mengungkapkan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Maulid Ad-Dibai sebagai contoh Imam Ad-Dibai menyebutkan in udhiya yafu wala yuaqibu wa in khusima yasmutu wala yujawib bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disakiti maka apa respons baginda baginda memaafkan dan tidak membalas apabila baginda diajak untuk bertelingkah atau bertengkar atau bermusuhan maka Rasulullah diam dan tidak menjawab itu sifat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tidak pernah baginda memimpin dengan perasaan dan emosi Rasulullah tetapi baginda memimpin umatnya menunjukkan contoh dengan petunjuk Allah Subhanahu wa taala yang penuh dengan keihsanan, rahmah, kasih sayang dan hikmah. Dan ini yang disebutkan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an surah Ali Imran. Wa kitaba wal hikmah. Di antara peranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mendidik umatnya mengajarkan mereka al-kitab Al-Qur'an dan hukum-hukum yang terkandung padanya tapi bukan itu sahaja mengajarkan mereka al-wal hikmah kebijaksanaan yang ditafsirkan oleh para ulama dengan pelbagai tafsiran hikmah mencari cara yang sesuai yang bijak yang akan berjaya mendatangkan kebaikan dalam mengamalkan Al-Qur'an banyak kita tersilap pada hari ini pendekatan kita kita nak sampaikan al-Quran kita nak sampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi jauh dari jalan hikmah dan kebijaksanaan yang akhirnya biasanya mengundang kerugian dan kerosakan dan kekeliruan di dalam masyarakat kita. Banyak contoh tuan-tuan puan-puan yang kita kasihi bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila menyampaikan sesuatu hukum Apabila menyampaikan sesuatu ajaran Baginda melihat, meneliti keadaan masyarakat baginda Baginda melihat kesan pada masa jangka akan panjang, Jangka masa panjang Kemudian baginda menyesuaikan Bagaimana Rasulullah SAW Tidak keluar bersama para sahabat Menunaikan salat tarawih bulan Ramadan Pada malam ketiga Sedangkan tarawih sesuatu amalan yang cukup baik Dan begitu disambut oleh para sahabat Makin ramai pada malam kedua Rasulullah takut diwajibkan terawih kerana ramainya yang salat dan Rasulullah tahu bahawa umat baginda akan mengalami kesusahan menunaikan terawih sebagai satu kewajipan Rasulullah salat di rumah. Kalau hari ini kita kata baguslah ramai yang salat alhamdulillah makin ramai makin bagus kita buat. Jadi semua datang. Tapi Rasulullah memikir jangka masa panjang. Rasulullah memikir beban yang mungkin akan dipikul oleh umat baginda. Rasulullah dapat memikirkan bagaimana keadaan manusia akan berubah dan masyarakat mereka berubah. Dan Rasulullah menghidupkan prinsip Al-Quran dalam mengamalkan prinsip tersebut yang disebutkan sebagai hikmah tadi. Wama jaala alaikum fitdini min haraj. Allah tidak menjadikan dalam agama itu haraj kesusahan, kesulitan yang membebankan umat baginda. Ada kewajipan-kewajipan, ada tanggungjawab-tanggungjawab tapi setiap kali disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam disampaikan baginda dengan penuh berhati-hati Rasulullah tidak memikirkan diri baginda seorang Rasulullah tidak memikirkan diri sahabat-sahabatnya sahaja Rasulullah memikirkan keadaan umat baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan begitu juga Allah Subhanahu taala menunjukkan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan reaksi dan respons baginda bagi segala yang berlaku tindak tanduk manusia terhadap baginda Allah sebutkan dalam Al-Quran wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha kalau seseorang melakukan kejahatan sayyi'ah balasannya adalah kejahatan yang sama serupa yang setimpal itu hak manusia itu yang sering diperkatakan oleh orang termasuk umat Islam kalau seseorang membuat sesuatu, kita kata istilahnya an eye for an eye. Siapa buat sekian A, kita jawab balas dengan A. Tapi itu bukan Al-Quran. Itu bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran dan Rasulullah adalah ayat yang berikutnya faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Bila mana dilakukan kejahatan terhadap kita faman afa siapa yang memaafkan Wa aslaha tak cukup hanya memaafkan Berbuat baik Memulihkan hubungan Fa ajruhu ala Allah Maka pahalanya hanya di sisi Allah Pahala yang cukup besar Itulah the gold standard Itulah matlamat tujuan Yang nak dibentuk oleh Nabi SAW bagi umat baginda Di mana kita tuan-tuan, puan-puan yang dikasih sekalian Bila orang melakukan sesuatu yang tidak baik Kita bersegera untuk membalas yang tidak baik sama Di atas nama menjaga kehormatan agama Sedangkan itu bukan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itu jugalah yang dimaksudkan Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-anbiya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin tidak kami utus kamu wahai Muhammad wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali sebagai rahmah bagi seluruh alam rahmatan lil alamin yang tidak membezakan siapa di mana suasana apapun perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam apapun ajaran rasulullah berdasarkan rahmah tersebut dan begitu yang Allah menjadi saksi ke atas akhlak Rasulullah dalam surah Al-Qalam wa innaka laala khuluqin azim sesungguhnya engkau ya Rasulullah memiliki akhlak yang paling agung yang paling mulia begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Imam Al-Busiri rahimahullah salah seorang ulama yang mengarang qasidah memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam meringkaskan kemuliaan sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam فَمَبْلَغُ الْعِلْمِ فِيهِ أَنَّهُ بَشَرٌ وَأَنَّهُ خَيْرُ خَلْقِ اللَّهِ كُلِّهِمُ Yang kita tahu tentang Rasulullah SAW Dari segala yang kita pelajari tentang baginda Yang kita dapati tentang baginda Baginda adalah seorang manusia Basharun Tetapi bukan manusia yang biasa Kenapa? Wa annahu khairu khalqillahi kullihim baginda adalah sebaik-baik yang telah dicipta Allah Subhanahu wa taala bersempena maulid marilah sama-sama kita merenung kedudukan warisan yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana kasih sayang kita terhadap Rasulullah cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada harganya tuan-tuan puan-puan sekalian dengan cinta itu kita sanggup berkorban demi kesucian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang tidak ada batasannya. Kerana itu kita harus berhati-hati. Kita harus berhati-hati kerana mereka atau ada yang mungkin cuba mengambil peluang dari cinta dan kasih sayang kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sama ada mereka yang sengaja menyakiti kita dengan mempersendakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tahu baru-baru ini dan masih berterusan lagi keadaan yang berlaku di Perancis. Lukisan-lukisan yang sengaja mempersendakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghina kemuliaan dan kesucian baginda. Setiap orang yang beriman yang sayangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti sedih dan duka dan kita sama sekali tidak boleh menerima perbuatan sedemikian. Sama seperti kita tidak ingin sesiapa pun dipersendakan atau dijadikan bahan ketawa dan permainan. La yaskhar qawmum min qawmin asa in yakunu khairan minhum. Jangan ada satu kaum yang menghina, mempersendakan, mempermainkan satu kaum yang lain. Dengan panggilan-panggilan yang tidak baik, dengan perbuatan yang tidak baik, apatah lagi lukisan yang menghina Nabi SAW. Kita tidak terima dan kita perlu memperbaiki keadaan yang berlaku di sana. Namun ada juga mereka yang sama menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka yang mencemari kesucian ajaran baginda dengan menanam benih-benih kebencian, benih-benih permusuhan dan perbuatan yang kejam. Mereka juga sama mengambil peluang mengeksploitasi emosi dan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu kita tersepit di tengah muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, kerana itu tanpa prinsip dan nilai yang kukuh, tanpa arah tuju, wawasan dan perancangan yang rapi, kita akan menjadi mangsa yang mudah dikelirukan. Seperti kapal layar ya, dalam lautan yang dipukul ombak kita hanya ikut arus yang bergelora Dibawa ke kanan, dibawa ke kiri Menantikan nasib kita Tergopoh gapah apabila ramai yang berteriak dan bersorak Memaksa dan menekan kita untuk membuat satu reaksi Kerana itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda La takunu imma'atan Takuluna in ahsanan nas Ahsanna wa in zalamu zalamna Walakin wattinu anfusakum in ahsanannas an tuhsinu wa in asa'u fala jangan kamu menjadi umat yang menjadi ikut-ikutan yang tidak ada pendirian bila orang semua berbuat baik kamu juga berbuat baik bila orang berbuat jahat kamu ikut berbuat jahat tetapi kukuhkanlah pendirian kamu kukuhkanlah pendirian kamu walakin waqtinu anfusakum pendirian yang didasarkan dengan ajaran sunnah rahmah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila kukuh pendirian kita bila orang berbuat baik kita sama berbuat baik tapi bila orang mula menzalimi dan melakukan kejahatan kita tidak ikut sama menzalimi dan melakukan kejahatan dalam suasana dan sekitaran dunia yang semakin runcing, kita tahun ini bermula dengan satu pandemik yang masih belum selesai. Kita berharap dan berdoa dan berusaha untuk mengatasinya dengan sebaik-baiknya tetapi keadaan masih lagi belum menentu. Dan baru-baru ini kita dikejutkan pula dengan insiden-insiden yang berlaku di Perancis dengan anak-anak muda beragama Islam yang melakukan kekejaman di atas nama mempertahankan hak Rasulullah SAW mungkin. Semuanya menunjukkan Kelemahan sosio-keagamaan atau apa yang mungkin kita istilahkan social-religious vulnerabilities yang wujud di dunia ini. Kalau hari ini dengan dalam dunia digital dan IT, kita kata ada IT vulnerabilities mungkin kena hack. Kalau kita tak berhati-hati, sistem kita akan rosak. Sama dalam kehidupan sosio-keagamaan kita. Ada vulnerabilities yang mungkin mudah dieksploitasikan orang lain apabila di-hack sistem kita maka apa yang kita katakan dan kita buat bukan sesuatu yang benar dan sesuatu yang tepat dalam pemahaman dan pengamalan agama mahupun dalam kehidupan sosial dan kesepaduan masyarakat kita baca ada beberapa masyarakat alhamdulillah bukan di sini yang masih tidak mahu menyesuaikan pengamalan agama mereka walaupun dalam suasana pandemik yang telah mengorbankan nyawa dan membawa kerosakan dan mafsadah dan kesakitan kepada orang kerana bagi mereka agama itu sesuatu yang ibadah yang tertentu yang tidak boleh berubah sama sekali. Maka pelampauan kekerasan pengamalan dan pemahaman akhirnya membawa kerugian. Tapi alhamdulillah ada masyarakat dan kita berdoa agar kita tergolong dalam masyarakat itu yang memahami sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memahami ajaran Rasulullah dan nilai-nilai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantas kita membuat penyesuaian-penyesuaian kerana kita memahami bahawa syariat Allah ini hanya inginkan kebaikan dan akan mengelakkan segala bentuk kemudaratan. Tanggungjawab kita untuk memelihara nyawa, tanggungjawab kita untuk menjaga saudara dan saudari kita agar tidak terjangkit dan sakit, itu adalah ajaran-ajaran agama yang kita faham dari segala yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya. Kerana pandemik ini masih berterusan, mungkin banyak lagi isu yang perlu kita tangani. Tetapi yang penting adalah selagi mana kita berada di atas landasan dan dasar-dasar yang betul lagi dinamik. Jika kehidupan beragama kita terpandu dengan prinsip-prinsip dan nilai-nilai murni yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Insya-Allah kita akan terus mendapat huraian dan kita akan dapat langkah demi langkah mengatasi cabaran yang kita hadapi. Di peringkat sosial pula ada masyarakat yang kurang kehidupan harmoni dan kesepaduan, kepercayaan dan keyakinan di antara mereka. Dan ini adalah satu kelemahan yang mudah dieksploitasikan oleh semua pihak. Apatah lagi ada masyarakat Islam yang kalau belum boleh menyesuaikan diri dengan suasana dan konteks kehidupan yang lebih senang mengasingkan diri mereka dari masyarakat di luar sana yang hanya tertumpu dengan urusan masyarakat mereka atau bangsa mereka sendiri kerana itu muslimin muslimat yang dikasihi sekalian interaksi sesama kita persefahaman yang dibina di atas kepercayaan dan sikap saling hormat menghormati, bantu membantu sebagai rakyat dalam sebuah negara adalah sangat-sangat penting sekali. Bahkan itulah yang diajarkan juga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila baginda mengizinkan beberapa sahabat baginda berhijrah dalam hijrah yang pertama di dalam Islam ke negara Habasyah yang diperintah oleh raja yang bukan Islam, Raja Najashi. Kerana yang dicari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama sekali adalah keadilan dan rahmah pemimpinnya. Pemimpin yang mempedulikan keadaan orang-orang yang dizalimi dan lemah agar mereka dapat dipelihara dan mereka diberikan kebebasan untuk mengamalkan agama. Dan di di kota suci Madinah dalam hijrah yang kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus membentuk satu masyarakat dan Rasulullah menanamkan segala asas-asas yang diperlukan agar masyarakat itu dapat hidup dengan tenang dan sejahtera. Innahum ummatun wahidatun min dunin nas. Rasulullah sebutkan mereka yang hidup di kota Madinah adalah satu ummah yang akan mempertahankan masing-masing, yang akan membela nasib masing-masing daripada segala anasir luaran yang ingin menghancurkan dan merosakkan mereka itu juga adalah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kehidupan kita pada hari ini jauh lebih kompleks. Namun sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kehidupan baginda dan nilai-nilai yang diajarkan baginda adalah cahaya yang menerangi dan menyinari kegelapan yang kita hadapi. Sir as-sirajam munira lampu yang jelas yang terang yang bercahaya yang membawa panduan bagi kita dalam kehidupan. Kerana itu adalah tanggungjawab kita dan peranan kita untuk menterjemahkan segala panduan Rasulullah dalam kehidupan masa kini agar kita dapat terus membuktikan keinginan dan niat kita membawa kesejahteraan bagi seluruh umat manusia dan cinta kita kepada kebaikan. Maka yang perlu tuan-tuan puan-puan di samping kita memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bulan Rabiul Awal adalah agar kita kekal di atas landasan yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam agar kita berpegang teguh tidak goyah dan mudah kita dipesongkan agar kita memadamkan api kemarahan dengan ketenangan jiwa dan kesucian hati kita agar kita melawan segala salah tanggap dan kehinaan dengan kata-kata yang mulia agar kita merubah orang-orang yang menginginkan kejahatan terhadap kita menjadi teman-teman yang rapat yang menyokong perjuangan kita faizallazi bainaka wa bainahu adawatan kaannahu waliyyun hamim satu kemungkinan yang telah digambarkan Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang bermusuhan dengan kita boleh dijadikan teman-teman seperjuangan jika mana kita menolak kejahatan mereka bukan dengan kejahatan tetapi menolak kejahatan itu dengan kebaikan idfa billati hiya ahsan. Ini memerlukan wawasan, ia memerlukan perancangan, ia berasaskan kesabaran, ketabahan dan kesatuan kita dan ia berdasarkan rahmah yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar baginda berbangga dengan umatnya yang berjuang dengan cara yang betul yang sentiasa memelihara kemuliaan nama dan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa memperjuangkan dan menghidupkan sifat rahmah pada setiap masa dan ketika marilah sama-sama kita berdoa juga agar Allah Subhanahu wa taala membantu kita mengatasi segala ujian dan dugaan agar Allah meringankan segala kesusahan yang kita hadapi agar Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal bakti dan kebaikan yang kita lakukan agar Allah melihat kepada keikhlasan dalam hati kita demi mencari kebaikan dan agar Allah melihat kasih dan sayang kita terhadapnya dan terhadap kekasihnya agar dijadikan sebagai bukti bahawa kita ingin berada di atas landasan yang telah dipilih Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyyat wa ala kulli niyatin salihah al-fatihah